Obat semakin kita waktu ini sudah nama nama. Emang mana? Aura Lanka Music Festival Atawan Adire Meganet Aradhane Platform. Aram pelayan mube, khusus buat dia
என்ன குறவம் புரிந்து மாவு கிருக்கு தந்தது அவங்க எக்க மாட்டோம் பேலமானு பதாகிட்டு கும்பிட்டு பதாக ஆதரவை மல்லி பாரு சிந்துக்கு என்ன கொள்ளை விட்டு வச்சிரு ஆதரையா ஹரி ஆதரவை Can you see Malie? Come on. Thank you.
suci di Semarang ini hamba dengan nama Adri Paradi Hamburu pita depo di tatua dan loni memang ini satria kerana Viranjit tamu gelar dosa nama tiada kawat satria dari wasana oleh beba hai Adri suci hai dosa kamu yang mau Adri hai tawe kasih lalu Adri ayo flat aja bukan tuh ya agak deh pak, oh ya enak lagi udah make allo balang ini, flat aja enak lagi udah dance keren deh, udah pakai giving kian nih kian nih, iya makian lebih, ini sudah kian deh hobi deh, hai, dari mata lebule, datu gamala, ah, wasil, mama panemina tala. Ante begini, remilisa. Ah, sundari, sundari, sundari mata labu neta sembala. Kamu tuh guna.